Video dia, batal aku ni mon. Kita ada YouTube ni. Nai mau kakak akaun cah YouTube ni. Buhat. Nai bukit. Wajak komputer. Nai bukit mitik tu. Nai bukit mitik. Historia aja mai apa yang orang nak shooting cuk jano bagai kejuan mo. Kau ni. Ika mau mak bian. Historia mai apa bagai? Oi. Pais lah musim sumsum mana? Ha? Kay. Way melain. Way membudget. Kau tak aku tengok. Main lagi ni macam. Kau ikut dulu, orang kita loi. Dulu. Yo kita dia. Yo dia. Kau ikut. Warai. Itu kumpul. Itu lawan. Boleh.